Hai, assalamualaikum guys, bersama aku dengan Fikri. Hari ini saya akan review bundle ni guys. Cantik kan guys, bundle idaman saya guys. Hari ini saya akan bermain di Play Squad lah guys. Saya nak dapat senjata yang terbaru tu, senjata pistol. Okay, sebelum itu jangan lupa tekan like and subscribe guys. Dengan sekali lonceng sekali ya guys, hidupkan lonceng itu supaya video-video terbaru korang tak terlepas lah. Okay guys, nampak ni senjata terbaru kita akan pakai M100. Mantap. Alamak guys, bateri 15 je. Saya pencet dulu batu. Okey, dengan bismillahirrahmanirrahim. Boleh pencet Kalau korang perang jangan depan lu, ke tepi lu. Sebab mesti dia akan ke tepi. Apa jadi ni guys? Awal-awal dah mati ni. Guys, kita dapat tunggu dulu. Terima kasih guys yang udah tekan like and subscribe. Support channel ini sampai selesai. Okay guys. Dia main imut. Pada dia sakit Gabung. Kalau ada spike. Senjata ni sakit lah guys. Boleh lah. Nampak musuh. Sini. Yo. Apa ni mati. Apa benda ni? Dapat pun. Alamak guys, tak terpandang pula ada yang seorang. Aduh guys. Tak apa guys, kita kasih peluang sekali je. Okay guys, saya akan pakai senjata buah. Senjata ni lagi mantap guys. Dengan senjata ni boleh tombang semua musuh. Korang dah spin ke bundle ni? Korang pilih bundle apa? Kalau saya pilih ni sebab saya minat baju ni. Relax, let's go. Ada dia main bom pula. Okay. Make it dulu bosku. Rasanya jantung. Guys, kenapa ni guys? Mesti korang belum tekan like and subscribe. Tekan like tu sampai selesai. Boleh kita akan berapa lah. Jadi korang tekan lah. Kita akan pakai shotgun kayu. Apa rasanya memegang shotgun kayu? Mantap guys.
Sebenarnya kan guys, baju ni, bundle ni, sebenarnya saya nak buat bundle untuk pepeng shoot saya guys. Jadi korang kena tolong saya guys. Saya nak belajar lagi guys, macam mana nak jadi pepeng shoot tu. Alamak, First blood. nak kali ke bos tu. Apa main ni kat atas ni? Biawak. Bagus. Nampaknya TS tak tahulah namanya sana. Nampaknya Job Utis PK memegang MP40 dan dia dapat mengenokkan satu musuh. Double kill. Oh, bukan dia. Dan dia menembak-nembaknya. Dan serangan berhasil. Tanya. Korang rasa boleh buyah ke tak ni? Mestinya boleh buyah guys. Oh, dia bagi blue shotgun banyak lah. Ni asyik bro. Lagi bro. Oh, tak lah bro. Ni kena cukup 103. Udi. Okay guys, saya bersama Job UT PK. Dia memegang MP40 dan shotgun. Tengok tu, itulah dinamakan bocam atas bangunan. Itu dinamakan bot. Ada musuh cuy. Agak fikiran. First blood. Ayolah semua nak cross aku. Mestilah menyesal. Takkanlah tak menyesal. Seram guys. Dok, helm pun dah pecah tu. Okay guys, saya dah cakap thank you yang sudah like. Venom guys, Venom. Come on lah, ni Venom ke? Ish. Tengok guys, lagi sikit saya memotong Joe UT hash ni. Tak boleh tekan ni. Okay guys, saya menggunakan shotgun kayu. Double shotgun kayu. Bagus. First. Berani kali kau lawanku. Aduh. Kena guys. Aduh, langsung dia langsung balas dendam guys. Mantap. Lagi sekali. Alah, jangan guna MP40 guys. Aduh. Aduh. Terkena di situ dan nampaknya dia end guys. Kesian dia. Badut ni memang hebat Memang hebat badut tu. Ingat guys, saya buat pepeng shoot lagi kita akan shotkan dia. Okay guys, aduh tak cukup lagi sekali. Dengar taknya apa? Bisa. Maksudnya bermaksud apa? Akan mati kau. Okay, kasih udah saya pun ada.
Fokus dua. Fokus nanti tak menang kita. Sakit lah. First blood. Aduh guys. Biawak ni memang teruk ah. Tengok. Aduh. Teruk betul lah biawak tu guys. Nak buat apa ni? RCW. Tembak. Dah pakai kaset ledah tu. Power tu. Mesti power tu. Tembak. Tak tutup sebelah sana. Tutup sebelah sana lagi. Okey, mantap bosku. Macam mana nak keluar? Nak larikan diri macam mana? Bebek. Sikit dulu. Kan dia kepung dah. Kecil kan tu. Okey, nampaknya kita akan buya atau tidak guys? Semoga buya. Korang di rumah sana, tolonglah. Tolong doakan menang ni guys. Sebab susah ni. Satu squad lawan seorang ni. Memang mati guys. Aduh guys. Tapi guys, bundle ni bagus guys. Bundle ni memang saya suka guys. Nak main lagi sekali ke? Main lagi sekali ke tak? Main ke tak? Sampai situ sajalah. Okay guys, sampai situ saja pada video hari ini guys. Semoga korang terhibur. Jangan lupa subscribe, tekan lonceng sekali and like.